Assalamualaikum cikgu. Jom. Assalamualaikum everyone. Selamat kembali kepada Resident Evil 6 dan saya bersama dengan Helena. Hello. Helena ni adalah jantan sebenarnya. Bukan dia wanita. Dia bohong kita selama ini. Saya pun ingat dia perempuan. Hello. Hello. It's me. So, kita sama balik Resident Evil. Macam aku cakap, berapa jauh yang aku boleh tahan atau berapa jauh yang kita boleh main. Bohong. Dia bohong. Ramai orang kat belakang. Okay. Macam mana nak heal? 51. Oh my god, this is a horde. Kita boleh tembak belakang peluru, belakang tiang tak? Belakang tiang, boleh? Okay, aku kena save peluru kan, sepatutnya. Wow, zombie tu meletup. Oh, kat kanan. Oh my god, there's a sniper. Oh my god. Oh no. Ada peluru tak? Dia drop. Okay, this is dangerous, this is dangerous. Aku terpaksa ambil peluru. Okay, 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 good, good, good. Ya Allah, aku debar gila. Boleh masa, boleh masa. Come on, come on. Let's make a sniper kat atas. Woo, that was... Nampak macam senang tapi aku tengah berdebar. So aku takut macam kena ketak ni. Aduh, kena ketak. Ooh, that's sexy. So aku tengah cuba setting baru. Ingat yang ni adalah shotgun recording. So maksudnya aku record terus upload. Kalau ada audio macam kena tak kena, minta maaf sangat-sangat pada semua orang. Sorry guys. Rasa episode 10 baru aku beritahu ni shotgun recording. Really? Then go outside. There's a secret door by the altar that leads underground. But we need to find a way to open it. With a hammer. Tell me what's down there. It's better if I show you. I show you my. Oh. Are you okay? Oh, kat sini. Barang. Ada barang? Mana? Got some weed. Mana? Ooh. Heavenly Father, I beg of you, please. It's free. My Nancy, she's with her boyfriend. I just don't trust he'll take care of her. Aku jangan pusing-pusing. Aku dah lah pening kepala main game ni. He's in the PSAA. You watch. Jangan ikut aku. Okay. So, ada herb lagi tak? Aku rasa aku dah okey dah. Semua barang aku dah dapat. It spray. Okay, rasa dah cukup. Let's go. Come on lah. Yes, kenapa? Oh ya, yeah, aku lupa aku main character. Aku tengok macam, kenapa kau macam tak jalan lah? Oh, okey. Buat aku ingat kenapa. Great. Oh. Nampak tak hujung Oh, ada kunci. Sana. Mana?
Baju mana? Atas. Aha. Oh. Uh-huh. Yes. Got him. This isn't just part of the decor. Okay. So now what? More here than meets the eye. Masukkan macam hidung, mulut selain daripada mata. Leon. Okay. Woo. Okay, so aku lipat kat bawah, kau selesaikan everything kat atas lah. Nothing's happening. kau buat je kerja kat atas tu, aku just lipat kat bawah je. Kau buat je kat atas. Oh. Nasib belum? On. Jangan buat aku tidur. kalau itu aku komen lepas lipat dengan komen dengan YouTuber aku. Hello. Hi. Buat apa tu? Sihat? Kamu? Oh, nak makan belum? Ada item atas ni. Ada item? Red herb. What are the red herb? It's a shame you cannot go up. Dude, but macam mana kau boleh dapat? Aku tak boleh naik tu. Tangga rosak eh. Taklah kita tak share item. Nah, actually tangga aku dah jatuhkan lah. Mana tangga dia? Ambil lagi satu. Oh shoot. Ambil lagi satu apa? Aku lapar kat sana ada tangga tapi tangga tu ke? Perfect aku tembak tu semua macam oh shit. Okay, so apa dia kita buat ni? This is a puzzle, so you need to figure out the puzzle. What's the question kalau puzzle ni? Oh, okay. What? So follow me lah. Aku duduk je kat sini. Aku macam apa dia aku kena buat? Oh ada tangga. Kau boleh naik atas. Mana herb tadi? What's the herb? Kau cakap ada herb. Yelah. Penjual ais. Mana? So, two stone be the eyes. Aku... Oh. So, kita ada ni. Kat bawah pun kita ada satu juga. Kat bawah ada dua. Satu kanan, satu kiri. Sana ada satu. So, what does that mean? Oh, dah lah. Aku tadi dapat satu. The two motherly saints will reveal the path. The two motherly saints. Oh, okay. So kita kena ada dua anak patung ni. Sini sini. Coming. So coming, coming. Hello. Kau pergi kiri. Oh, okay. Kau cuba kat mana patung tu? Dalam bilik. God damn. Oh god, jangan dia lagi tu buat aku pening. Apa macam nak letak kan? B. Hey. V? Yes, geraklah sikit. Kau kat mana? Macam mana nak letak? B ke V? V. Dekat situ kan ada prom. Tak ada. Gerak betul-betul sikit. Jangan jauh sangat. Okay. Take the good position. Oh tu V okay. Dia baru keluar tadi tak keluar apa-apa kot. Aku dekat, aku berdiri sebelah je. Aku berdiri kat sebelah, dia tak keluar apa-apa. Sebenarnya aku tak masalah. Dia macam aku berdiri kat sebelah, dia tak keluar apa-apa. Aku tak bersalah dalam benda ni.
Let's go. Jom, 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 jom. Wait, go again? Okay. Yes. Oh. Tak ada apa. What? Ya Allah, aku kerja. Oh, okay, okay, okay. Kau macam, mana aku tahu benda masuk kau? Aku rasa facecam aku kawasan yang salah lah. Dan facecam aku macam besar sangat. Sekejap, biar aku edit bagi dia kecil sikit. And you're gonna die. Oh my god! Holy shit! You need to go to... Kau kena lari pada kereta tu. Go to the statue. And then tekan press button. Press button V? Kalau dia pun kat situ je lah. Oh, spacebar, spacebar. Oh my god. Helena, there's a switch on these statues that shuts them off. Oh really? No shit, brother. Oh no. Nope, nope, nope. I'm not going in there. Please, aku. Aku tak nak masuk. Kau buat sorang-sorang boleh tak? Macam aku tunggu je kat sebelah. Tapi kau buat dua-dua. Boleh? Berapa lama kita akan lepas? Let's find out. In the next episode. Yeah, mana segue? Macam aku cakap, kita kata kat episode depan. Aku tak nak main. Aku dah tak nak main. Ni dah start susah dah. Aku dah takut nak main tu. Yeah, bye-bye. Bye. Aki, bye. What bye? Ya, bye-bye lah. What bye? Fresh. Teruk tu budak sekarang ni. Pada umur sama kan. Eh, wait. Kau lagi tua? Yeah.